Okay, very good morning to all my students. Okay, kita berjumpa lagi untuk English for Communication pada hari ini. Okay, PDBR di rumah. Harap semua pelajar saya sihat-sihat. Okay, untuk hari ini, cikgu nak fokus kepada language focus. Okay, kalau pada minggu lepas kita belajar tentang imperatives, minggu ini kita akan belajar tentang simple past tense. Okay, untuk makluman murid-murid, dalam tense ni, okay, yang masa tingkatan 3 dulu yang kamu pernah belajar, okay, cikgu nak terangkan lagi sekali. Dalam tense ni sebenarnya ada 3, eh? Okay, satu ialah present. Okay, present maksudnya berlaku sekarang. Okay, satu ialah past, maksudnya sudah berlaku. Dan satu lagi ialah future. Okay, future maksudnya akan datang, akan kita buat. Jadi pada hari ini cikgu nak terangkan tentang simple past tense. Maksudnya benda yang dah berlaku. Okey, sebagai contohlah. Okey. Kalau saya tulis di sini present maksudnya yang sedang berlaku. Okey. Biasanya yang kita gunakan ialah verb. Okey. So tengok dekat sini, we use simple past tense to talk about past events and finish actions. Okey. Di sini kita dapat lihat simple past tense membawa maksud, okay, kita guna tense ini untuk menceritakan tentang perkara yang telah berlaku, yang lepas, okay, tindakan-tindakan yang lepas. Finish action maksudnya tindakan yang kita dah buat pada masa lampau. Okay, sebelum tu cikgu nak terangkan, setiap kali kita nak guna tense ni, kita gunakan kata kerja. Okay, so di sini kita dapat lihat forming the simple past tense ni, kita dapat lihat pertama sekali regular verb. Okay. Verb ini adalah kata kerja seperti yang cikgu dah terangkan sebelum ini. Okay. So, kata kerja apa tindakan yang kita buat. Okay. Contohnya, go, sleep, eat, drink. Itu semua adalah kata kerja dalam bahasa Inggeris, kan? So, sekarang kita dah dapat lihat ada regular verbs. Ada di sini irregular, maksudnya nanti cikgu akan terangkan dengan lebih lanjut. Okay? Sebelum tu murid-murid cuba ingat balik apa yang telah kita belajar pada masa lepas. Okay? Present ini benda yang berlaku sekarang. Contohnya, okay? Cikgu bagi satu contoh yang senang kita ingat ialah go, pergi, kan? Ini maksudnya pergi dalam bahasa Inggeris. Okay? So, go, kita menceritakan tentang yang sedang berlaku. So, I go to school. Okay? Every day. Betul? Jadi, ini perkataan ialah dalam bentuk present. Maksudnya, sekarang. Apa yang berlaku sekarang. Yang kita nak belajar di sini ialah past. Okay, untuk hari ini kita nak belajar past dan kemudian nanti cikgu akan terangkan sedikit apa tu future tense. Okay, jadi di sini kita dapat lihat, okay, cikgu nak terangkan bagaimana sesuatu kata kerja verb ini ditukar menjadi past tense. Okay, cuba kita lihat di sini, eh, kejap. Okay, kita tengok di sini. Okay, semua boleh lihat. Okay, di sini verb ending in y, in e. Okay, how to make the simple past tense? Maksudnya, kalau perkataan kata kerja tu bermula berakhir dengan e, okay, bagaimana kita nak menjadikan dia simple past tense? Kita tambah dengan huruf d. Okay, example telah diberi di sini. Contoh dia dah diberi. Contohnya, live dia akan tambah sebab dia berakhir dengan e, dia akan tambah d. Date berakhir dengan e, dia akan tambah d. Okay, jelas, ya? Okay, satu lagi ialah consonant tambah y. Maksudnya, kalau kata kerja itu berakhir dengan consonant. Okay, consonant maksudnya huruf-huruf yang selain daripada A, E, I, O, U. So, syarat dia ialah kena tukar y kepada I, kemudian tambah e. Contohnya, di sini kita dapat lihat, okay, cikgu tunjukkan, try akan jadi try. Cry akan jadi cry. Okey, macam mana dia boleh ubah jadi begini? Tadi dia kata y ini akan dia tukar jadi I, kemudian barulah tambah e. Contohnya, okey, sini cikgu tunjuk, ya. Tadi
Okey. Tadi past tense-nya ialah cry. Present tense-nya ialah cry, betul? Okey, ini adalah kata kerja yang sedang berlaku. Cry itu bermaksud menangis. Okey. Dan kalau kita nak tukar kepada past tense, okey, dia kata syarat dia, okey, ini adalah peraturan dia, Y ini akan ditukar menjadi I, betul? Jadi dia akan jadi past tense ni akan jadi C R Y tadi tukar jadi I. Kemudian barulah kita tambah E dan D. Jadi dia akan jadi cry. Okey. Yang kedua tadi dia beri contoh ialah try. T R Y. Jadi Y ini tadi akan tukar, kita salin balik T R Y ini akan jadi I dan kita tambah ED, dia akan jadi try. Okay. Contoh yang satu lagi yang kita dapat lihat ialah, cikgu bagi contoh lagi satu ialah dry. Dry maksudnya kering. Try tadi maksudnya cuba kan? So, ini berakhir dengan apa? Berakhir dengan Y. Jadi, kita tukar D, R, I, E, D. Ini adalah cara yang kedua. Okay, kita lihat sekali lagi. One vowel and one consonant. Double the consonant then add ED. Ha, ni dia kata kalau perkataan tu ada satu vowel. Vowel maksudnya huruf A, E, I, O, U. Kemudian ada satu consonant. Dia berakhir dengan satu consonant. Okay. Maksudnya kalau huruf tu berakhir dengan satu vowel, satu consonant, okay, dia akan tambah apa? Double the consonant. Maksudnya huruf consonant tadi akan di gandakan dan dia akan tambah ED. Contohnya tap, T-A-P, tap, dia akan tambah di sini, nampak tak? P dia tambah dua kali sebab A ini ialah vowel dan berakhir dengan konsonan. P ialah huruf konsonan. So, P ini digandakan dan dia tambah dengan ED. Sama juga dengan commit. Okay, commit, C-O-M-M-I-T, dia tambah apa? M lagi, dia ada apa? Sebelum T ialah huruf I. I ini ialah vowel kan? So, dia akan gandakan huruf T. Maksudnya dua kali T di sini. Barulah tambah ED. Okey, contoh yang cikgu nak bagi dekat sini. Okey, cikgu nak bagi contoh satu lagi ya. Selain daripada contoh di atas, boleh tengok sini. Submit. Okay, submit ni, sebelum dia ialah vowel, betul? So, dia berakhir dengan T ni ialah kot. Konsonan. Jadi, bila tukar, dia akan jadi submitted. Nampak? Cikgu gandakan huruf T dekat sini dan cikgu barulah tambah ED. Okey? So, jelas ini untuk regular verb. Okey. Satu yang kita dapat lihat dekat sini, okey, yang seterusnya ialah anything else including Y add ED. Okey, maksudnya apa-apa kata kerja yang apa-apa sajalah termasuk yang berakhir dengan Y tambah ED. Okey, contohnya sprain. Sprain ni maksudnya terseliur So sprain ini nampak dia tambah ED saja. Jadi syaratnya nak tukar present jadi past, biasanya dia akan tambah dengan ED. Okey, kecuali tadi dah cikgu tunjuk dekat atas, kecuali kalau dia dah berakhir dengan E, kita tak payah tambah lagi E dua kali. Kita just tambah D saja. Tapi kalau yang lain-lain, kita tambah ED. Contoh ini kita dapat lihat, sprain, dia akan tambah jadi, di sini kita dapat lihat dia tambah ED. Betul? Okey. Kemudian, yang ini call, dia tambah ED. Okey. ED di sini. Okey, so kita tengok yang seterusnya. Okey, irregular verb. Irregular verb ni usually change the spelling for the past tense form. There are a lot of irregular past tense forms in English. Okey, here are the most common irregular verbs in English with their past tense form. That means untuk kata kerja yang irregular ni, maksudnya yang tak biasa, yang lain daripada lain, yang contoh yang cikgu bagi dekat atas ni. I go to school every day. Cikgu nak tukar past tense, cikgu tak tambah ED kat sini. I go. Tak boleh, salah. Jadi
Ini dikenali sebagai irregular verbs. Contohnya, dia ada yang kena hafal sendirilah. Memang ini tak boleh nak apa, murid-murid kena, orang kata kena katam sendiri, kena ingat sendiri. Contohnya, okay, come. Okay, come ni. Okay, dia kalau jadi past tense, dia akan jadi came. Okay, sama juga dengan apa, came. Okay, swell, dia akan jadi, ni memang lain daripada lain, nampak? Swell akan jadi swollen. Okay, go, dia jadi went. Okay, contoh yang kita dapat lihat di sini ialah I go to school, kan? Tapi, kalau kita nak tukar ayat ni menjadi past tense, dia akan jadi I went to school. Jadi macam mana kita nak bezakan kalau ayat tu ialah present atau past? Maksudnya bagaimana kita nak bezakan ayat tu kita nak guna present tense atau past tense? Biasanya ayat-ayat present ni dia menunjukkan apa yang sedang berlaku. Dia akan ada perkataan today. Okay? Lepas tu every day. Jadi kita kena guna dalam bentuk tense yang berbentuk present. Tapi kalau benda tu dah berlaku, dah pas, okay, biasanya ayat ni akan berakhir dengan clue dia lah. Dia punya clue ialah ada perkataan seperti yesterday, ada perkataan last, tak kisahlah last Monday ke, last week ke, semua ada guna perkataan last. Yesterday, last ini adalah dia punya cara, clue, cara kita nak tengok sama ada ayat tu kita guna present tense atau past tense. Okay? So, kita akan lihat kepada yang ini. Okay, latihan ini. Cuba tengok latihan ini kan? Okay, complete the table below. So, verb, kata kerja yang diberi ialah receive. So, di sini, simple past tense dia ialah, okay, kita tambah. Sebab dia berakhir dengan E kan? So, kita tambah D saja. Okay, yang ini, dia berakhir dengan huruf konsonan. So, kita tambah N, E, D. Okay? Sprain, bermula dengan huruf konsonan. Berakhir dengan huruf konsonan, sorry. So, kita tambah E, D. Jadi, sprain. Ini surprise akan jadi surprise saja sebab dia sudah berakhir dengan E. Okay, consider. Okay, dia akan jadi tambah dengan ED. Invent akan jadi invented. Yang ini amplify. Tadi cikgu dah kata kalau huruf tu berakhir dengan Y, dia akan tukar jadi apa? Dia akan tukar jadi I. So Y ni cikgu ubah jadi I, dia akan jadi ubah jadi I, lepas tu barulah cikgu tambah ED. Okay, observe. Dia tambah D saja sebab dah berakhir dengan E kat sini kan. Okay, sekarang ini irregular verb ni. Benda-benda yang tak yang kata kerja yang memang kita kena hafal sendirilah. Yang cikgu cakap tadi lah, memang kena ingat sendirilah peraturan dia. Okay, so cikgu bagi yang di sini simple-simple saja. Kita boleh lihat. Come, dia akan jadi came. Nah, ini murid-murid kena ingat sendiri. Okay? Dia ubah O jadi A kat sini. Fall, ialah fell. Okay? Swell, tadi dah ada contoh dia. Swollen. Okay? Bring, brought. Drive, drove. Leave, left. Eat, ate. Meet, met. So, ini adalah contoh-contoh irregular verb yang murid-murid kena sendiri ingatlah. Okay? Contoh-contoh past tense yang lain daripada yang ini. Yang ini cuma tambah sama ada D atau ED atau tukar kepada I dan ED. Yang ini memang totally dia punya perkataan berubah. Okay.
Okey, seterusnya kita nak tengok kepada latihan ini. Fill in the blanks with the correct form of the simple past tense verbs. So, di sini dia bagi dalam kurungan ini adalah okey, huruf yang diberikan dalam kurungan ini. Okey, di sini ialah receive tadi kan? Di sini nampak? So, bila dalam kurungan ini ialah present tense. Dan di sini tukar kepada past tense macam tadi. Cikgu dah terangkan. Okey. Salin aja ini receive kan? Oleh kerana dia berakhir dengan E, tambah D kat sini. Okey, number 2, I sprain. Okey, sama dengan contoh yang ini kan? Okey, so sprain tambah E, D. I sprain my ankle when I, okey, fall ni. Fall, di sini apa? Past tense dia akan jadi fell. Dia ubah A ke E kan? Fell. Okey. Yang ketiga, Roslan look. Okey, look tambah E, D. Okey. Encik Ahmad meet. Di sini meet akan jadi met. So, past tense ialah met. Okay, number 5, Roslan's friend come. Ni come akan jadi came. Okay, kalau murid-murid nak dapat maklumat lanjut bagi tentang past tense ini, boleh ke Google search dan search ya. Yeah? Okey, bagaimana kita nak tahu perkataan ini apa past tense-nya? Okey, seterusnya cikgu nak terangkan tentang tense yang seterusnya ialah yang cikgu sebut tadi ialah future. Yang ini future ni berkaitan dengan akan datang, okey? So, tadi kita dah belajar past, sekarang kita nak lihat future. Okay. Cuba tengok sini, apa tu simple future tense? The simple future tense is used for an action that will happen in the future. Maksudnya kita guna tense future tense ini untuk menunjukkan satu action, okay, kata kerja yang akan berlaku, akan datang. Future maksudnya akan datang. Okay, biasanya kalau simple future tense ini kita nak guna, senang aja, kita cuma tambah will. Sebenarnya simple future tense ni ada banyak contoh. Ya, selain daripada will, ada juga contoh seperti shall. Okey, ini untuk menunjukkan apa yang kita akan buat. Okey, will. Okey, kita tengok contoh atau example kat sini ya. Number 1, okey, I will take you to the bank later. Okey. So, kalau kamu lihat contoh future tense ni, perkataan belakang ni ialah later. Maksudnya kemudian. So, future tense ni menerangkan apa yang akan berlaku kemudian. Ini dia punya clue, kan? Okey, yang kedua. We will follow your father tomorrow. Okey? So, di sini tomorrow ialah esok. Jadi, dia terangkan apa yang akan dia buat esok. Okey? Yang ketiga. I will open a saving account for you next week. Ni contoh lagi satu. Clue dia ialah next week maksudnya akan minggu hadapan. Nampak tak? Ini adalah contoh-contoh future tense. Menunjukkan apa yang dia akan lakukan. So, clue di sini kita dapat lihat ialah later, tomorrow, next week. Okay. So, di sini kita dapat lihat model. Okay, maksudnya apa yang digunakan sebelum verb. Jadi, ringkasnya di sini kalau murid-murid dapat lihat ya. Biasanya dalam simple future tense ni, dia ada subjek, dia ada model, dia ada verb, kan? So, model yang digunakan di sini ialah will. Verb ini, dia akan tambah, jadi kata kerja dia, go, kan? Senang aja. Jadi, untuk menunjukkan yang ini ialah subjek lah. Iaitu are, you, he. Ini subjek ni maksudnya kata ganti diri. Okay? Kata ganti diri. Okay? Contohnya, kita boleh lihat di sini. Okay? So, sekarang, I will go
You will follow, he will open, she will take, it will have. Okay? We will work, you will use, they will call. Jadi, okay? Untuk simple future tense ini, senang saja. Clue dia ialah apa? Dia tambah perkataan will dan diikuti dengan verb. Contoh di sini cikgu nak bagi sama dengan contoh di atas. Tadi sebelum ni cikgu dah terangkan. I will go to school tomorrow. Ini menerangkan saya akan pergi ke sekolah esok. Nampak tak? Ini ialah verb tadi. Ini adalah model ataupun simple future tense yang digunakan untuk menunjukkan benda yang dia akan buat, bila dia akan buat, tomorrow, iaitu esok. Okey? Jelas ya? Okey, mari kita lihat kepada contoh ni ya. Cikgu nak tunjuk contoh ni yang diberikan oleh buku kamu. Senang saja, dia kata use the verbs in the bracket to form simple future tense. Jadi macam mana kita nak bentuk simple future tense berdasarkan verb yang diberi dalam kurungan ni? Bracket maksudnya kurungan eh. Biasanya verb ni akan diberikan dalam kurungan, kamu pilih sama ada nak guna future tense ataupun past tense. Kalau dia suruh buat simple future tense, kita ubah jadi simple future tense. Kalau dia kata simple past tense, kita buatlah simple past tense kat sini. So di sini kita tengok number one, I. Senang saja yang ini. Ini senang sikit. Paling senang. Sebab apa? Kita cuma tambah will diikuti dengan call. Ini silap ya, sebab kalau kita tulis tak betul, dia akan jadi O sendiri. C. Nampak? A-L-L. Okey, ada kesilapan dekat sini. Ini ialah call eh. Bila cikgu tulis C dia, dia sibuk, dia pandai-pandai, dia tukarkan. Cikgu tak boleh padam lagi dah. Okey. Harap-harap murid tahulah yang ini ya. Call tambah will call. Okey. Okey, cikgu kena jarakkan sikit baru boleh jadi. Okey. He take. So akan jadi will apa? Take. Okay, yang ketiga, they ni follow kan? So akan jadi will follow. Okay? Will di sini membawa maksud akan. Okay? So ini dalam bentuk yang positif yang kita nak buat lah. Okay. Sri open. So ni akan jadi will open. Okay? The bank officer take akan jadi will take. So ini adalah contoh-contoh simple future tense. Okay? So, cikgu harap kamu semua jelas dengan penerangan kita yang kita dah belajar pada hari ini tentang simple past tense dan simple future tense. Okay? Tadi, di sini cikgu nak terangkan sebentar ya. Tadi di sini, kamu lihat yang ni cikgu cakap tadi, I went to school yesterday, last Monday, last week. Satu lagi yang menunjukkan ciri-ciri perkataan tu ialah past tense. Yang kita boleh guna, satu lagi ialah, dia punya clue ialah just now. Just now. Tadi. Ini adalah contoh clue lah untuk kita tengok ayat tu ialah past tense atau perlu digunakan dalam bentuk past tense atau tidak. Okey. Kalau dekat sini tadi kan, dia terus saja. Dia apa? Terus saja di sini, dia tak cakap kan? Dia tak tunjukkan. Tapi bila dia kata yang ini tukar kepada simple past tense, okay, murid-murid cuma tengok kat sini, tambah aja past tense. Yang ini semua kena, sendiri kena ingat. Okay, sebenarnya ada banyak lagi contoh-contoh irregular verb ni. Eh. Di sini dia berikan ini, harap murid dapat ulang kaji sendiri nantilah. Okay, itu saja yang kita nak belajar tentang hari ini. Jika ada sebarang masalah, boleh tanya cikgu ya. Itu saja daripada cikgu. Semoga kita berjumpa lagi dan selamat belajar. Terima kasih semua.